Welcome to the Chess Master. White, black, white, black, white, black, white, black, white, capture, black, white,
black, white, black, white, black, white, capture. Black, check. White. Black, white,
Black. White. Black. White. Capture. Black. Capture. Check. White. Capture. Black. Capture. White. Black. White.
Black. White. Black. White. Black. White castle. Black. White. Black. White.
Black. Capture. White. Capture. Black. White. Black. White. Black. White.
Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Capture. Black. White.
Black. White. Black. Capture. White. Capture. Black. White. Black. White. Black. Capture. White. Black. Capture. White. Capture. Black. Capture. White. Capture.
Black. White. Black. White. Black. White. Black. Capture. White. Capture. Black. White. Check. Black. White. Capture. Black. White. Capture. Check. Black. White. Check. Black. White. Capture.
Black. White. Check. Black. White. Black. Capture. White. Check. Black. White. Check.
Black. White. Black. White. Black. Check. White. Black.
Black. Capture. White. Black. Check. White. Black. White. Black. White.
Black. White. Capture. Black. White. Capture. Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Check. Black. White. Check. Black. White. Check.
Black. White. Black. White. Black. White.
Black. White. Black. White. Black. White.
black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Black. White. Check. Black. White. Check. And mate.